Laporan seterusnya, polis Selangor berjaya menumpaskan satu sindiket pengedaran dadah di negeri ini dan merampas dadah jenis syabu seberat 556.2 kilogram bernilai kira-kira 27.8 juta dalam satu serbuan di Subang Jaya Jumaat lalu. Ketua Polis Selangor, Datuk Nur Azam Jamaluddin berkata, dalam serbuan pada kira-kira pukul 3 petang di sebuah rumah teres dua tingkat di Subang Mewah, Subang Jaya, pihaknya turut menahan dua penjaga rumah berkenaan yang dipercayai anggota sindiket. Dalam serbuan itu, polis menjumpai 87.55 kilogram dadah jenis syabu disimpan dalam 85 bungkusan teh Cina di ruang tamu rumah berkenaan. Soal siasat ke atas kedua-dua suspek itu membawa kepada penemuan 468.65 kilogram dadah jenis syabu disimpan dalam 455 bungkusan teh Cina yang disembunyikan dalam serbuan kereta MPV di ruang letak kereta rumah berkenaan. Dan siasatan awal, pihaknya mendapati sindiket berkenaan mula bergerak aktif sejak 3 bulan lepas dan baru sahaja menyewa rumah berkenaan pada 18 hari lepas dan mendapat bekalan dadah dari kawasan Segitiga Emas yang meliputi bahagian Myanmar, Laos dan Thailand. Katanya polis percaya dadah yang dirampas itu ada untuk pasaran tempatan sekitar Lembah Klang dan Johor serta untuk diekspor ke luar negara, antaranya ke Indonesia dan Jepun. Jadi jumlah keseluruhan rampasan dadah adalah sebanyak 556.2 kilogram dadah jenis syabu yang boleh dibekalkan pada lebih kurang 2.7 juta orang. Nilai keseluruhan rampasan dadah adalah sebanyak 27.8 juta ringgit dan nilai keseluruhan sitaan adalah sebanyak 50 ribu ringgit.